macam dia punya jalan tu ke? Macam kertas ni. Itu bukan mat ke? Tak, itu peta. Oh, peta. Peta. Ialah peta yang kat taman kau tu doh. Yang ada jual kat bawah banyak tu, RM5 yang sat 5 ikat RM10 tu. Tai. Tai. Sikai tu yang Mizi jatuhkan tu. Sikai. Rakam je. Aku fikir kat mana datang tadi. Tak ada. Ni tak ada. Aku dah pandang tu tau tadi. Selain yang ni nanti aku masak. Dia masak kat sana. Apa dia tau? Kita makan apa eh? What do you want? What do you want? What do you want? What do you want? Sorry, I don't speak. Malas ni. Ada air bagi tak? Bali ice. Okay. Bali. Ada holic ice tak? What do you mean ada? Holic ice. Bali ice, holic ice. Bandung Indonesia. Bandung ice. What do you want to eat? I do you speak Malay? Menyempat. Food that we serve. Tak ada ni ke apa roti bakar kan? Dah have fries or keropok lekor. Keropok lekor. Keropok lekor. Ah, fries satu. The big one and chop. Chop. Berapa batang? Share je lah. Want to just spread it or combine it? Just combine. In one plate. I think so. Can I? Fries one, keropok lekor two, Mira ice, Bali ice, Holy ice, Bandung ice. Okay, that's all. Thank you, Dara. You? Who went to belanja? Ila. You, I belanja tomorrow. Okay. Bodoh lah sini. Anything else? Oh, no. Ada lebih lagi ni, RM5 tak nak beli apa? RM5. I speak Malay now. Oh, sorry. I just copy. Bersama kita memasak, memanggang dan Bapak dia Kita tengok siapa cek dia. Abang tahu tak beza abang dengan kucing? Tak ada beza, dua-dua sama. Tahu tak apa beza awak, apa beza akak dengan sungai ni? Sungai ni mengalir, tapi cinta kita sentiasa. Bang, apa beza abang dengan ladang kelapa abang? Tak ada beza. Ada beza. Tak tahu. Ladang kelapa abang 100 hektar. Tapi cinta saya lebih daripada 100 hektar tu. Ayah, mak. Kau bawa tu. As we go.
Wei, bagi nama apa? Apa? Okey, ini hari ni berapa bulan? 24. Hari ni 25 ya. Orang ni memang. Hari 25. Kita tunggu bulan 12. Wah. Boleh jadi. Finally sudah tamat perjalanan pulang. Wei, dah betul. Perjalanan pulang sahaja ke? Totally lost. Oh, totally lost ni. Totally and come last. Back bulan 12. Kita sambung bulan 12. Next sem. Eh, korang bila habis cuti? Balik belum lagi kau. Oh, okey. So kita jumpa tahun depan. Don't forget to subscribe. Dan Subscribe. Subscribe. Like and share and subscribe. Ni. Jumpa musim depan weh. Jumpa musim depan. Musim depan. Season baru. New season. Season baru. Ya. Gunung mana nak dekat lagi? Gunung Tengati. Wow. Kau nak lama busy? Memang tak dapat lah. Nanti lambai tau. Bye-bye. Tunggu kat lu eh. Bye-bye. Bye-bye. Itu semua drama 3 hari. Ida, kita jumpa in the next season. Bye. Bye-bye. Walaupun japu, dekat di hati. Dia bagi sekali. Oh. Bye-bye. Bye, Aisyah. Jumpa lagi. Bye, jumpa lagi. Kita jiran satu taman je. So ajak-ajak lah keluar. Okay, see you in the next season. Okay, bye. Assalamualaikum. Tahun hadapan. Bye. Jumpa tahun hadapan. Gerak lu. Gerak lu. Thank you for everything. Bye-bye. Swipe up.